Bila cakap tentang khusyuk Apa yang dimaksudkan dengan khusyuk dalam solat itu sendiri Ustaz? Apakah keadaannya itu sebenarnya? Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Rabbil Alamin wa bihin Wa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad Wa ala ali Sayyidina Muhammad Amma ba Dalam hidup kita ni Ada benda yang paling besar Selain dengan ibadat yang kita lakukan iaitu adalah solat. Jadi solat ni benda yang paling besar dalam kehidupan kita. Jadi solat ni dia memberi kesan. Maknanya apa yang perbuatan yang kita lakukan di luar waktu solat, dia akan memberi kesan pada solat kita. Dan begitu juga waktu solat kita, uh -huh. dengan dengan solat yang kita lakukan tu akan memberi kesan juga di luar waktu solat kita. Jadi berkaitan benda tu. Dia berkait jadi solat ni solat ni adalah satu hubungan iaitu pengabdian kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Makanya solat ini perlu kita lakukan dengan uh, menghadirkan hati kita itu dengan kekhusyukan. Sebab apa khusyuk? Sebab khusyuk itu adalah solat yang kualitinya paling tinggi. Maknanya solat orang yang orang yang solat dalam keadaan khusyuk iaitu solat so, solat yang diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sekarang ni kita nak muhasabah kita sama-sama para pendengar uh, radio Ikim FM uh, kita sama-sama menanyakan diri kepada kita. Pernahkah terjadi ketika kita menunaikan solat uh, fardu solat pernahkah kita menyedari apa yang kita baca? Kadang-kadang kadang-kadang kita kadang-kadang kita semayang takbir apa semua elok. Kita mata kita kelingah. Uh, mata dia, mata ini. tu dah kelain lah. Maksud dia kalau mas mayang tu masuk pergi surau ke masjid tu masuk takbir Allah akbar, dah masbuk. <laughs> dah masbuk masbu, satu hal. <laughs> satu lagi kepala duk naik atas duk tengok duk kira cicak buah puai Oh cicak ni pula duk berlawan pula jatuh pula. Oh. Jadi benda tu menyebabkan kita tidak fokus dalam solat. Sebab itu orang yang khusyuk dalam solat dia akan fokus dalam kehidupannya. Jadi yang kedua ni adalah kita solat Bila kita solat Pernah tak kita mendapat Betul-betul kekusyukan uh -uh. Seperti ulama mana Ulama'-ulama' salafus salih ketika menang solat Pernah diceritakan oleh Habib Ali Zainal Abidin uh -uh. Ramai ulama'-ulama' yang pernah ceritakan Di mana kehidupan ulama' salafus salih Apabila mereka semayang solat Mereka tidak sedar Sampaikan ada burung atas kepala kan, Rumah terbakar Sampai tak tersedar sebab Terlalu khusyuk dalam solat tu jadi khusyuk ini adalah satu kemanisan kemanisan dalam solat kita. Maknanya apabila kita sembahyang, kita akan rasa kekhusyukan dan kekhusyukan inilah yang membuatkan hati kita akan jadi bersih. Mm -hmm. ha, jadi ramai orang tanya, macam mana nak khusyuk, Ustaz? Susahlah nak khusyuk ini, macam mana nak khusyuk? Sebab hati kita banyak terpalik dengan dunia. Ha, kita banyak bawa dunia dalam sembahyang kita. Kan? Eh, Allahuakbar. Cuba kita kita cuba muhasabah dalam sehari kita sembahyang lima waktu. Saya dengar IKM FM baru ni, Ustaz Syarizan Turabi, kata dia boleh uh, kira, kita boleh kira lah, berapa di antara kita sembahyang kadang-kadang tak sampai satu jam. Ha. Maksud dia kiraan keseluruhan, keseluruhan ni, yang... tak sampai satu jam pun. Allah Ta'ala berikan kepada kita 24 jam. Tapi kita tidak memperuntukkan. Allah Ta'ala berikan semuanya kepada kita Segala-galanya kepada kita Tapi apa yang kita berikan kepada Allah Subhanahu Wa Taala? Jadi hari ini kita nak tanya kepada diri kita Bagaimana kita spend Ataupun kita membahagikan masa kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala? Iaitu pada solatnya hmm. Jadi kadang-kadang minta maaf dengan bahasanya Orang kadang-kadang semayang Dengan bahasa orang tua-tua lah kita lah kan Semayang hambat lembu Hambat oh. lembu Laju Laju Laju, ha, laju. laju. <laughs> laju. <laughs> Kalau laju, kita, eh. pernah tengok tu orang semayang terawih ada Kita pernah tengok video kan Semayang terawih uh, apa, Ferrari kan uh, uh, Laju punya semayang kan hmm. eh. so Tapi ni laju juga pun. ha, dia, dia, ha, Jadi habis hmm. Jadi semayang tu Tak sampai 3 minit 5 minit Jadi Kita banyak habiskan masa kita Uh, di luar waktu semayang jadi sayanglah sebab kita nak membina hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu Allah Taala sebut dalam Al-Quran qad aflahal mu'minun allazina hum fi salatihim khashiun. Jadi orang-orang yang berjaya ni adalah orang yang khusyuk dalam semayangnya Jadi kita pada hari ini kita nak membincangkan, kita nak memberi tip-tips uh, kepada pendengar di luar sana bagaimana untuk uh, cara untuk mencapai kehujukan dalam solat yeah. Ya, Alhamdulillah, terima kasih Ustaz jika Ustaz kata tadi kan, dalam satu hari dapat satu jam pun cukup lah, maknanya Betul. puratanya cuma 12 minit je untuk satu-satu hmm. solat Oh, ah, macam sepertinya. mana tu? Maknanya kalau tak dapat sampai tu maknanya tak sampai 10 minit lah maknanya kita semua solat ya, tu kan. Betul. Tambah-tambah lagi dia juga untuk menggambarkan bagaimana gopohnya kita dalam kehidupan ya. kalau kita tergopoh gapa dalam uh, solat kita, hambat lembu dia tu. tu. Ya. Ni ni bukan dihambat lembu lagi, <laughs> dihambat kita yang dihambat <laughs> macam kena kejar. Kita ya. yang Jadi, dihambat dengan lembu. Allah, Allah, <laughs> Kita takut uh, urusan dunia itu yang lebih menghambat kita, mengejar kita dari belakang supaya kita apa dalam solat Jadi kita nak tenang ha, Kita yeah. dengar pun dengan Bertenang insyaAllah so. Pagi ni Nak mencapai Dan mencari khusyuk Dalam solat Jadi uh, Apa sebenarnya Kalau dari segi Praktikal Kalau kita cakap Dari segi praktikal Apa yang kita patut rasa Dalam khusyuk Ketika khusyuk tu Apa sepatutnya mm -hmm. Yang dirasai oleh Seseorang Indicator yang khusyuk lah, mak, Indikator lah Maknanya indikator Jadi ulama' ajar pada kita Ketika mana kita nak solat mm -hmm. Kita disarankan Tinggalkan semuanya mm -hmm. Maksudnya jangan bawa dunia dalam solat kita Tinggalkan kesemuanya Kesibukan Sebab Macam saya cakap tadi Apa yang kita bawa pada solat itu Di luar solat itu nanti Kita keluar daripada solat itu Itu yang kita akan bawa Maksudnya kehidupan kita ditentukan pada solat kita Jadi Nabi sebab, Nabi Muhammad SAW pesan kepada kita Amalan yang, yang utama yang dihisap oleh Allah SWT adalah solat Jadi kalau kata solat kita Kualitinya tiada Semayang pun laju. Zikir wirik pun tiada. Kan? Doa pun tiada. Lepas-lepas, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Assalamualaikum Warahmatullahi Tih. Bangun. Jadi, mana adab kita dengan Allah SWT? Jadi, saya nak bawa satu... Uh, ya, satu perumpamaan. Kan? Jadi, kita selalu pernah dengar, orang yang belum solat pun belum tentu masuk syurga. Kan? Kata setengah orang lah. Kalau orang yang belum solat pun belum tentu masuk syurga. Jadi, apatah lagi orang yang tak solat. Jadi ini satu perumpamaan yang sangat cantik. Mm -hmm. Maknanya setengah orang kata oh orang yang solat pun belum tentu masuk syurga. Kan? Jadi kan. Uh, belum tentu lagi. Kita tak dapat lagi uh, maksud sebab tu kita sebab kalau perbahasan ulama fiqah dan tasawuf ni mereka dari segi uh, perbahasan ulama fiqah ni mereka membahaskan dari segi sahnya tak sah kan batal tak batal okay. apa semua kan hmm. okay. tapi yang lebih penting di situ adalah ulama tasawuf uh, membahaskan okay. terima tak terima solat yang kita lakukan makbul makbul ataupun kan. jadi Soldan, ditertolak hmm. jadi kita kena selepas sembahyang kita tafakur sekejap hmm. ambil masa sikit dalam 10 minit 15 minit duduk rehat sekejap hmm. jadi sembahyang dalam keadaan Gopo gapa sembahyang dalam keadaan masuk uh, uh, maksudnya sembahyang dalam keadaan tak tenang okay. Jadi makruh hukumnya. Uh -huh. Jadi kita semai, macam tu juga semayang dalam keadaan lapar. Semayang uh, dalam keadaan terlalu kenyang. Uh, semayang dalam keadaan kita kepenatan. Jadi ini makruh hukumnya. Jadi uh -huh. semayang dalam keadaan apa? Istirahat. Maksudnya dalam keadaan kita rehat, santai, tenang. Jangan jangan kupu apa. Ambil masa ni. Masa kita, biarlah kita. Allah Taala beri masa kepada kita 24 jam. Takkan Saya. kita bagi masa kepada Allah Subhanahu Taala masa yang singkat. Masya-Allah. Jadi hmm. Allah Taala berikan segala anugerah kepada kita, bagi segala kemewahan, kebahagiaan, Saya. kan? Dan bagi kepada kita atau apa nikmat yang paling besar iaitu iman. Takkanlah Saya. kita berikan kepada Allah Subhanahu Taala masa yang tak sampai beberapa, beberapa minit dan kita bangun macam tu ya. Sayang. Hmm. Sebab itu kita fokus pada kita adalah solat kita ini adalah kita memohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala selepas solat agar solat yang kita lakukan itu diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau kata solat kita diterima Allah Subhanahu Wa Taala apa yang kita akan rasa? Ha, ini yang ulama kata apabila kita solat kita rasa nak solat lagi. Ha uh, ini tanda kemanisan bagi orang yang ada rasa uh, kemanisan kekhusyukan dalam solat. Apabila kita solat, solat sonok lagi nak solat. Mm -hmm. Contohnya pian nak sembahyang Zuhur. Jadi pian kata, oh tak sabar-sabar nak tunggu asak. Jadi ini tanda-tanda orang yang hatinya hidup. Tanda-tanda uh, hati orang yang bersih, yang solatnya khusyuk. Sebab dia keinginan dia untuk menunaikan solat itu luak-luak. Okay. Ha, dan waktu itulah sebab kita solat ni ialah perhubungan kita dengan Allah Mana yang kita call Allah Taala lah. Ha, hmm. ha, maksudnya apa permintaan kita di situ Allah Taala akan makbulkan. Sebab itu ulama sarankan kepada kita bila kita sembahyang. Kan? Ini jangan duk Nangis duk tengok Nangis juga tengok tengok TV, tengok-tengok tengok TV, tengok, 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 tengok running Man. <laughs> sebab terlampau gelak sampai menangis. Oh, gelap jadi eh, <laughs> jadi masalah juga kita kita hmm. ni. Tapi bila kita sembahyang tak nak menangis pula. Jadi bila sembahyang ni menangis minta pada Allah subhanahu wa ta'ala mohon pada Allah subhanahu wa ta'ala yang pentingnya adalah mohon Allah ta'ala ampunkan segala dosa kita sebab itu ulama' ajak pada kita bila nak pergi semayang bawa ni dosa-dosa besar ni dosa-dosa eh, hmm. besar -besa -besa. kan hmm. kita adalah hadis kursi Ada Allah ta'ala sebut hmm. eh, datangkanlah sebesar gunung mana pun dosa hmm. maka aku akan ampunkan Suhanallah. sebab itu menunjukkan Allah subhanahu wa ta'ala adalah maha pengampun hmm. jadi kita bawa dalam semayang kita tu dengan uh, rasa rendah diri rasa hina dengan besarnya dosa yang kita lakukan supaya kita mohon keampunan daripada Allah Subhanahu Taala. Tak ada benda yang paling besar dalam hidup kita adalah kita mendapat pengampunan daripada Allah Subhanahu yeah. Wa Taala. Allah Dia bawa juga dosa besar juga tapi tugasan dia tu yang tak, tak sudah lagi tu ya kerja-kerja yang masih tertangguh Betul. tu dibawa dalam solat itu kan ada yang bawa tu Allah oh. sekepuk dia kata. Sekepuk <laughs> lagi sebab tu orang-orang uh, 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 barat yeah. yang kaji tentang uh, solat wudu hmm. uh, kita tahu solat ni dapat mengurangkan stres uh, dapat mereduskan uh, apa yang siapa sakit migrain hmm. di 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 di, di syorkan supaya sujud paling lama, sujud lama hmm. uh, jangan sujud tak bangun sujud betul lah sujud betul oh, <laughs> <laughs> dan yang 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 kedua pasal wudu wudu ketika mana badan kita dalam keadaan kepenatan. Uh, jadi uh, orang yang kaji ni ahli barat yang kaji dia yang kaji tentang Islam. Dan dia kata uh, bila kita ambil wuduk tu, kesegaran tu luar biasa. Hmm. Jadi bila kita rasa kita penat, kita ambil wuduk. Ambil hmm. wuduk. Sebab itu dia berkait sebenarnya wuduk dengan solat. Hmm. Sebab kesempurnaan wuduk itu ditentukan dengan kesempurnaan solat maknanya bermula daripada kini kata Nabi Muhammad SAW daripada wudhu kesempurnaan wudu. sebab itu ulama'-ulama' uh, sufi ulama'-ulama' tasawuf mereka bila kali ambil wudu, mereka tatbikkan dalam niat mereka, dalam hati mereka mereka mendoakan ambil dengan tangan kanan Ya Allah Ta'ala ta doakan ni hmm. uh, bagilah tangan kanan ini dapat memberikan segala kebaikan uh, jauhkan dari segala, segala keburukan uh, basuh basuh muka contoh basuh muka minta Allah Ta'ala pancarkan nur dan uh, uh, cahaya yang berseri-seri kan uh, basuh kaki basuh rambut dan sebagainya tu maksudnya sambil tatbikkan maksud dalam dalam hati kita tu kita mendoakan hmm. ha, supaya Allah Taala anugerahkan kepada kita benda tu ya wuduk ha, pun wuduk dah khusyuk tu. maksudnya, lah, dekat wuduk dulu hmm. ha tu belum masuk lagi bab solat sebab itu kesempurnaan wuduk kepada kesempurnaan solat yeah.